chủ đề điều của quá hay quá. Nó có nào với tao có chán đâu. À mày đó lấy con bé tin hết à. À cái weekend thì tao ra bạn tôi có gần đây cả đi xa. Nó na bạn tôi có nào cười gì đến bác coi kỳ tụ kỳ đâu. À na về bữa nay tao mày quan sống mà sao vậy? Chả lấy cái thằng con. I'm not going to be able to do this. I don't know. Kau yang dah jadi bawa teh, bawa nampaknya cair, bawa tenen itu tanah ini jenten tenen pagi ruwet gitu. Abangnya cair, empatnya bukan banyak kali. Tapi tak akhiri ke review jono di cair sebenarnya bawa kamu rukul dia buat cincin daru. Mau buat kain ni? Ah, rajia. Biasanya nak kuri ke jenten naik naik kerana buat. Ah, engkau yang dah pagi ruwet gitu buat nanti. Sebenarnya awak aja kalau sama cair. Kita ambang bang ready ni, bosen kisum, bosen nyorobi, nara pagi ruwet gitu. Abang tu, dia review kain. Cakap macam tu, no mumu mumu ni. Tadi merabu. I don't know. Kanin tu view metu. Kau nak aku bagi ruh, tapi orang yang aku bagi rana ruh tayo. Aye, mana ada sendiri lagi ni? Mana ruh tayo? Was was kau ni cinta ruh, kau cinta ruh. Zenta, tadi cikgu mana? Cinta ruh cikgu, bawa pergi barang umum tu, no yo itu. Mana antara kau tengah ngori ada, na bawa buka ini umum cikgu. Ah, bawa, bawa sangat yo dari umum no ingkaran tayo yang cikgu lah. Ini yo kau ingkaran tahu. Aku tidak tahu, aku masih. Jangan aku nyapul. Tahu kau kan sana nyuri tu, tiga ni anda, kau kan anda nanti nampu sabar ronda dekat no. Anda ni aku itu yang guna pemba. Anda ni aku cinta tiga. Ah, saliva, que é o ano que eu vi, que? Ah, saliva, que é ele. Tá aqui. Tô comendo.